Adakah anda seronok tengok burung makan? Teruskan menonton jika ingin tahu cara-caranya. Lihat di mana burung turun mencari makan. Tabur sedikit beras di kawasan tersebut. Teruskan menabur setiap hari jika ada yang memakannya. Guna bekas makanan jika semakin banyak yang datang. Tabur juga di sekelilingnya. Ia agak berhati-hati jika terdapat objek baru di kawasan tersebut. Bekas makanan boleh dialihkan ke tempat lain jika burung-burung ini berani makan beras di dalamnya. Selamat mencuba.